Ты ли маракета? Мальто. Jadi MUA cari sudah tak. Saya tahu cari MUA. MUA tu make up kerajuan. Ini ni tak. Tak tu. Kau mata ni. Tu nama blush on. Blush on di mana tak eh? Kau. Tu di mana mai tu? Wisan cincang. Kau hapus. Tu sepayu amat tu. Macam? Bayu amat macam. Kacau lah mak tu setek. Anggi kacau. Dia tu anak kau pakai ni tu lagi. Calak lah lagi. Calak mak. Buka macam tu dulu. Calak yang pakai ni. Tak bisa keluar dan dia sudah tu. Bisa mak. Kita nak pakai yang sikur lah tu. Untung pakai mak. Tua tu cak. Tua list membuk. Kalian cak pakai. Cak. Jeli pun cak. Cak pun cak. Pakai lah cak. Atau ni ya. Atau. Cak. Wajah kau tak mak leh tak cak. Nak balik ke mak. Baru kau betul. Jeli bisa tak tak? Kan cak temuk. Lain. Lain cak cemuk eh lain. Ayo sang. Macamin, macamin. Anak kan. Ni salah mak tu mengecek bibi dia. Kalau semung-semung bawa hati hewan tu. Lah mesti. Tak ada cak tu. Ha. Ibu ngamil.